首相兼财政部长将在本月27号向国会下院提呈2018年财政预算案。行动党八达岭北区国会议员潘杰伟欲请政府集中应对通货膨胀政策，提出减轻人民生活水平重担的方法。潘杰伟援引国家统计局数据，指我国九月份的通货膨胀率按年增加了4.3%，比往年高于整整两倍。Dua tahun lalu, bila GST dilaksanakan oleh pihak kerajaan, menteri-menteri termasuk menteri kewangan memberikan janji bahawa kesan inflasi akan menjadi satu perkara sementara saja, iaitu selepas GST dilaksanakan.Tentu akan ada inflasi yang meningkat lebih kurang 1 tahun. Selepas itu akan stabil dan menurun. Tapi sekarang kadar inflasi sudah mencatat 4% tahun ini. Lebih tinggi daripada selepas GST dilaksanakan. Bermaksud bahawa inflasi tidak dapat dikawal. Ini merupakan satu kegagalan dan kemungkinan janji daripada pihak kerajaan.统计局将通货膨胀率高居不下的主要原因归咎于食品和运输价格走高，运输成本随着燃油价格水涨船高上涨15.8%，食品和非酒精饮料则上扬4.6%。